Thank you.
Nine.
出去。Hi, Dean. 15. 20. 25. 40. Five. 10. 20. last 40. 25. Ready, 1, 2, 3, go. 5 10 15 20 25 5 4 3 2 1 Ready, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 5 10 15 20 Ready, 1, 2, 3, go. 5 10 15 20 25 5 4 3 2 1
Mike.